Judgment. Pralay. Rosh. Ras. July. July. Chap Tao. Kudo. June. June. Nimnopodosto. Tanisht. Matro. Keval. Bichar. Nyai. Shakhate Dharmik Pratipam. Nyai Sangat. Najjota Pratipadan. Dono Ur Milan. Utshari. Ichuk. Rakha. Rakhna. Tofate Rakha. Dur Reho. Er Baire Rakhte. Se Bahar Rakhen. Bajaye Rakha. Keep up. Sathe Thako. Saath Rakhna. Chabi. Kunji. Keyboard. Keyboard. Padaghat. Lath. Chagol Chana. Bacha. Bog. Hatya. Tilin. Marna. Kilogram. Kilogram. Kilometer. Kilometer. Rokum. Meherban. Kallan Kami. Ki Kripa Kare. Udarata. Dayaluta. Raja. Raja. Chumbon. Chumma. Rannaghor. Rasui. Hato. Ghutna. Suri. Chaku. Neet. Bunna. Buna. Buna hua. Shummilan. Buna. Chok-chok. Dastak. Patkan. Mar girana. Khun paran. No count. Teeth. Gaunt. Jana. Janna. Dang. Gyan. Gobeshunagar. Prayogshala. Label. Label. Porikshagar. Prayogshala. Som. Shram. Abhav. Kami. Udashin. Abhav. Khadra Mahila. Mahila. Khat. Jil. Bati. Deepak.